Oke, guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ketemu lagi kita. Okay, hari ni kita dah kita buat video sikit. Kita tengok Hadi Handsome Mercedes S-Class S320. Engine restoration, tukar semua seal yang ada. Incas persen dia ni Abang Handsome. Abang ni mesti padu. Ni abang mesti padu ni. Ni mana sih, tak boleh cabut. Elok. Okey, cabut bawah cover. Kita tengok enjin dia. Berapa tu Malik? 200,000. Okey. Sehli. Ni enjin yang berjaga lah. Orang kata boleh lah. Ustaz baru. Kerja dia termenung je. Hari ni dia buat kerja termenung. Kerja dia termenung, dia main krempal. Kan? Ada pesanan special untuk awet-awet? Tak ada. Hah? Kamu kan pencinta wanita? Yang tu je. Yang ni tak boleh pakai. Haa, ni, ni. Ni orang pencinta wanita je kan? Ini lain. Dah eh lah, tengah rakam tau. Oh, minta maaf, saya tak pasal ni. Tengah buat kerja ni. Biasalah, kita pergi. Kita punya ada keluarga. Kena kan? Kita kerja macam ni lah. Tapi tengok, sekarang ni kerja pun banyak. Oh, banyak? Ha, banyak. Buat apa ini? Ha? Buat apa ini? Macam-macam kerja. Tapi kebanyakan kerja buat sempoi lah. Kita buat lelek-lelek. Ha? Takkan tu nanti. Ni Ustaz baru. Azim nama dia. Assalamualaikum. Saya selaku ketua kampung di sini boleh kita tengok apa yang sedang berjalan, apa yang sedang berlaku. Aku bangun nak takut. Okey, pasal balik cuci, buat saban anak balik. Sekian lama simpan. Main mau balik je. Guna lah hero order. Mainlah PUBG. Mati dengan bot. Mati dengan bot. Okey, wajah jen. Wajah jen tu pula. Okey, wajah bot on. Sekarang kita tengah setelkan piping. Kita pakai stainless steel. Okey, for now bawa sekat jalan. Wedding je gampang lah. Entah wedding MIG kita ada problem sikit. Transformer dia tak cukup crowd support current. Jadi dia taik sikit lah. Tak apalah, nanti kita touch up second run. Okey. Baik sikit kita. Tu dia baik sikit. Tambah bawah nampak sangat. Okay, lain tak ada apa. InsyaAllah kalau tak ada apa, kita try first run, first start untuk wajah. Tengoklah jadi macam mana bunyi dia. Saya pun itulah sekian lama menunggu. Nak tahu juga bunyi dia tu macam mana kan. Okey, sepah sikit workshop. Tak ada masa nak kemas. Terlalu banyak job sah. Okey, so nanti kita akan kemas. So tengok, nanti saya akan buat video wajah ni. Untuk saya akan buat video wajah buat on. Ramai dah menunggu update dia kot. Ramai nak tunggu first start dia. So kita akan buat nanti first start video. Okey, ini dia. Ni sayang-sayang abang ni. Ayang-ayang sayang ni. Pesanan awak. Hai, bersama saya Dr. Muhammad Hanif. Tak kaya tak apa, janji handsome. Betul ya? Tak handsome tak apa. Janji kaya. Ini dia buat wiring grinder. Kena short current, tu rambut terpacak. Ada pesanan untuk sayang? Sayang, I love you. Kedih elok-elok. Okay. So kita ronda-ronda jap. Barang baik sampai dah bang. Saya bang. Tunjuk pis sikit bang. Okay, thank you bang. Terbaik lah. Sorry.
Okey, kita ada parcel, saya tak pasti, saya ingat minyak gabok kot. Eh, dapat ah ni ah. Pembeli tu bagi hadiah. Oh ni, apa ni? Hadiah. Magic tisu. Penat eh? Dua pagi ni. Oh, pagi kau kau semasa tengah? Kan, penang lepas sepuluh ni. Norek getah eh? Nak siapkan kereta punya pasal. Nak norek? Cepat nak pergi norek sebab malam hujan. Oh, malam hujan. Takut kalau norek-norek kan, aku tahu nak banyak. Puri tak apa, kena rembat pulak. Nak beli? Kau beli? Ini ramai idaman gadis-gadis bertelur. Ha? Tadi? Abang ni si padu ni? Awak si padu ya? Jangan cerita. Dia tu tak faham. So, playoy si dia dah bocor kan? Leaking gila-gila. Ini pun kena buka ni. Banyak gila bocor. Dua dawai je. Kal, nombor apa Kal? Ha? Grembang. Grembang apa? Grembang. Cuba ajar cara-cara grembang macam mana. Saya umur belajar. Ha? Saya umur belajar. Ya ke? Kau belajar? Kau buat-buat baru ke? Okey. Kita buat. Okey. Cek gosok. Ya ni semua tengok cara-cara mengosok. Mengosok benda sini. Ni, mula kita pakai beras. Beras lembut. Beras lembut eh? Ini macam yang masjid punya tu lah. Ini pun. Kita goreng pun jadi siap. Tengok ni. Okey. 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 Sedap pun ayam. Oi. Tem-tem ni pula ayam bau ni kan? Ni mula. Kita cek ni kan? Tengok. Tengok tanggir ni. Oh, tanggir eh? Pakai apa tu? Sabun ke apa? Ni diesel. Oh, diesel. Nak elok lagi pakai klorok. Klorok? Yang... Klorok tu, klorok ni macam tulang. Bukan stay remover untuk lantai tu? Ah, bukan. Hahaha. Saya nak pergi. Tak apa lah. Dah tadi cakap ibu minat nak jual dia. Hahaha. Alah, kena ni. Dah, tak boleh. Aduh. Sorry. Macam balut ya. Betul nak buat baca original balik ni. Ha ni. Kan cabut balik. Cabut balik eh? Bila nak cabut besok? Eh, semua budak ni. Aduh, dah maju robot ni main tekan-tekan. Kalau nak kot tok tekan lama. Tu main robot. Patutlah wek sayang. 5 minit dapat buang air tu dah. Ha. Yang abang. Apa? Saya bukan macam tu. Eh, kamu kan dulu buaya lintah. Kan. Kan. Saya bukan lakos. Ini ya buaya tu sebelum bertukar nama lakos krokodil. Okeylah. Ini video menepek-nepek je ni. Okey, so petang sikit kita akan buat video wajah. Okey, saya pun dah tak sabar dah ni nak tengok dia hidup ni. Okey, kita akan buat video start up dia. Saya nak siapkan exhaust dia dulu. Okey, jumpa lagi next video ya. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera guys.